Datuk Seri Najib Razak hari ini merasmikan pembinaan Masjid Universiti Malaysia Pahang yang menggunakan sepenuhnya teknologi hijau sekaligus menjadi mercu tanda baharu di Mukim Kuala Pahang di sini. Selain itu, Perdana Menteri yang juga ahli Parlimen Pekan menghadiri Majlis Raikan Syawal Perdana Menteri bersama keluarga UMP dan komuniti yang diadakan di dataran pusat aktiviti pelajar UMP Kampus Pekan. Keunikan masjid yang dibina di tapak seluas 3 hektar berkenaan terletak pada reka bentuknya yang bersifat mesra alam dengan aplikasi teknologi hijau pada seni binanya yang bercorak sirip, mengambil kira arah angin dan ventilasi yang mampu menyejukkan ruang solat tanpa menggunakan sistem pendingin hawa. Pada majlis itu, Bank Islam Malaysia Berhad atau BIMB menyampaikan sumbangan RM50,000 bagi pembinaan masjid berkenaan, manakala MKG Teguh Enterprise menyumbangkan RM20,000 dan Yayasan Taqwa Wilayah Persekutuan sejumlah RM10,000. Dianggarkan kira-kira 2,000 orang hadir memeriahkan majlis raikan Syawal Perdana Menteri bersama warga UMP dan komuniti.